بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه Wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnati la yumiddin amma ba'd Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu Alhamdulillah pada hari ini 4 hari bulan 2, 24 Bersamaan dengan 23 Rajab 1445 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Tahzib As-Sirah An-Nabawiyah. Yang disebut dengan nama ringkasan pilihan daripada sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam tajuk ini ada benda yang kita jarang dengar. Iaitu fi qala al-Imam An-Nawawi rahimahullahu taala Hadza faslun nafis. Dia kata ini tajuk yang menarik. Apa yang menariknya di sini para jemaah sekalian iaitu tentang al khasa'is. Tuan-tuan kena tuan, tuan, tulis sikit khasa'is dengan makna ciri-ciri keistimewaan. Tengok nota kaki di bawah tu. Banyak ciri keistimewaan yang disebut oleh para ulama ada sebahagiannya memang warid jelas daripada Quran yang menunjukkan kepada keistimewaan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ada di antara keistimewaan itu ijtihad daripada para ulama menentukannya tidak ada dalil yang sahih. Jadi kita akan tengok nanti bagaimana perbincangan ulama dalam masalah yang penting ini. Itu dia panggil khasais. Maknanya nabi ini sallallahu alaihi wasallam Allah beri kepada dia satu ciri keistimewaan khas. Ha, karena kerana itulah hang ada sebut di awal dulu sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam terbahagi kepada tiga kategori. Satu sunnah yang wajib fardu sunnah juga. Yang kedua sunnah yang sunat. Kalau kita buat boleh pahala, tak buat rugi pahala. Yang ketiga ini dia panggil khasais Sunnah ini khas untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak untuk kita. Ini kita tak boleh buat. Jangan kata eh aku nak ikut sunnah ni. Ustaz kata kena ikut sunnah Nabi. Kenapa tak boleh buat pula? Ha ini dia panggil hak istimewa. Ha kalau kita nak terjemah khasais ni dalam bahasa mudah dia panggil hak istimewa Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tidak boleh kita ikut. Nak ikut juga dosa. Tidak boleh. Ha. Mari kita belajar. Qala al-Imam nawawi rahimahullahu taala, "Haza faslun nafis." Ini satu tajuk yang menarik. Wa ashabina kebanyakan ashab kami tuan-tuan ingatlah kalau Nawawi kata ashab maknanya ulama mazhab syafi'i ashab maknanya ulama mazhab syafi'i ha, dia banyak kali sebut lagi tak ni ashabuna itu dia panggil istilah yang digunakan oleh an nawawi rahimahullah mereka akan menyebutkan pada awal kitab nikah ha, jadi setengah ulama dia letak tajuk istimewa ni di tempat kitab nikah list kenapa kerana keistimewaan Nabi SAW dalam pernikahan Lebih banyak daripada yang selainnya Dalam bak pernikahan Allah beri khas kepada Nabi yang tak boleh kita ikut Eh Kita ni kadang-kadang bergurau juga Hak boleh ikut pun tak ikut juga ha. Contohlah, contoh lah contoh Gapa dia hak boleh ikut tapi tak ikut Kita tanya tu email dulu Kau tu email ni berani tak tahu ha. ha, ha. Enggak apa dia huang, boleh ikut tapi tak ikut. Hah? Nikah nikah dua oh, tiga. tahu tak apa kata orang. Ha <laughs> nah, oh, ni kita bukan tak ikut nabi. Jangan tahu apa masa lagi gitulah kata. Kalau kata oh saya tak saya ikut tak boleh. Patut telah ya perempuan ni tak boleh. Mengengkari poligami ini salah sebab Allah syariatkan benda itu dibenarkan dalam syarak Ha, tapi kalau dia kata dia tak say, dia tak setuju, dia tak, tak setuju untuk dia, hmm. itu cerita lain. Tapi mengengkari hukum asal tidak dibenarkan. Ha, minta maaf ada muslim maaf ni. Jangan marah pula dia tu ustaz ni. Mari jaga-jaga duk sebut hon ni. Kita kena sebutlah bahasa tajuk dia. Mana? Ha, kita nak sebut ni biar hok kena tajuk kata orang. Jangan sebut orang lain. Hmm, baiklah. Nawawi kata saya telah menghimpunkannya dalam kitab Ar-Rawdah. Kitab Imam Nawawi besar nama dia Raudatul Talibin wa Umdatul Muftin 10 jilid. Dia kata dalam bab dalam, dalam kita Raudah dia telah sebut ciri-ciri keistimewaan ini detail di sana. Muqtas mustaqsatun mana secara detail terperinci walillahil ham. Jadi kalau awak nak baca hak panjang agi buka kitab Raudatul Talibin. Baiklah. Wahazal kitab Ada pun kitab ini Kitab hak kita Dia hak dia tulis ni Tahzib ini Apa jadi Saya hanya mengisyaratkannya Kepada maksud utama Secara ringkas insyaAllah Mana nak sebut semua tak boleh Nak sebut detail pun tak boleh Tapi kita akan sebut Secara ringkas Isyarat Mana isyarat ni kata Kepada tak ada Baik ada Sekurang-kurangnya kita boleh dengar apakah ciri keistimewaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak ciri keistimewaan. Beberapa tahun yang lepas ana dah baca buku kitab Khosaisul Mustafa, ciri keistimewaan Nabi sallallahu alaihi wasallam beberapa puluh siri ada. Tuan-tuan boleh tengok siapa yang berminat nak buat kajian nak baca kita Arab tak tak nampak mata buka dalam YouTube Abu Anas cari keistimewaan ataupun dia tulis khasa'is insyaallah keluar kuliah-kuliah kita yang lalu ana baca kitab keistimewaan nabi sallallahu alaihi wasallam ada orang kata 20 lebih ada kata 250 ada yang kata sampai lebih pada tu lagi ha, jadi kadang-kadang Enzudin -kadang, bin Abdul Salam dalam kitab dia Bidayatul Sul meletakkan 41 kelebihan di kelebihan keistimewaan di belakang Baik, sekarang ini kita masuk Kepada satu-satu Menurut ulama mazhab syafi'i Keistimewaan Nabi SAW Ada empat jenis ha, Mari, tanda boleh Keistimewaan Nabi ada empat jenis Empat kategori dia panggil Yang pertama Ad-darbul awal Kewajipan-kewajipan yang dikhususkan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kewajipan hak Nabi kita kena buat. Ibadah Allah Taala perwajibkan untuk Nabi, mungkin tak wajib bagi kita. Nah, apa yang kita nak tengok nanti insyaAllah Menurut ulama, hikmatnya hikmat kenapa Allah perwajibkan Nabi tapi tidak pada umat adalah untuk merapatkan dan menaikkan darjat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ke maqam yang lebih tinggi. Maknanya, mengapa nak buat benda ni? Kalau tak buat bagi orang lain tak apa, bagi Nabi la. Sebab apa? Allah nak naikkan darjat dia lebih tinggi daripada daripada orang lain. Memang pun darjat Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat tinggi, tapi dia nak naik lagi lebih tinggi. Ah ha, itu maksud dia. Tidak ada ibadat yang dilakukan oleh seorang hamba kepada Allah lebih daripada ibadat yang diwajibkan oleh Allah Azza wa Jalla ke atas mereka. Seperti yang ditegaskan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang dikerua oleh Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala Allah Taala berfirman dalam hadis kursi, "Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma tarattuhu 'alayh." Wa ma taqarraba ilayya tidak mendekatkan diri, mana tidak melakukan amalan oleh mana-mana hamba aku lebih baik lebih disukai oleh Allah Azza wa Jalla daripada melakukan ibadat yang fardu. Ini tuan-tuan dan puan-puan kita kena ingat kalau orang tanya Ibadat apa yang kita kena jaga sungguh-sungguh Kita kena mantapkan dia Ibadat fardu Maknanya hak fardu ni kena jaga molek Apa dia ibadat fardu? Salat Fardu Nak suruh comel fardu Berjamaah Cantik lagi Khusyur Jadi kita kata Itu semua kita kena jaga yang fardu jangan duduk, lebih hak sunat Nanti hari bulan Ramadhan ni Ada setengah orang tu Hak lebih hak sunat daripada hak wajib Kita kata itu salah alamat nama lagu tu Itu dia panggil tersalah alamat Ada orang lagu tu Oh dia jaga terawih tak ingat tiap malam Tapi maya jemaah tengah hari tak pergi ha, Ini dia panggil terbalik Hak fardu tak jaga Tak besar Tapi dibesarkannya sunat Sebab apa? Kena tanya dia apa-apa Sebab boleh jadi sebab orang ramah Boleh jadi ada majlis Lepas pada terawih kita ada jamuan Tak tahu nak kata Hati orang, niat orang berbeza-beza Yang penting bagi kitanya Allah Ta'ala sebut Amalan yang paling baik Yang dilakukan oleh seorang hamba itu Iaitulah melakukan amalan yang difordukan oleh Allah SWT Baik Imamul Haramain Tulis tuan-tuan nama Imamul Haramain Seorang tokoh ulama' dalam mazhab syafi'i Menukilkan daripada sebahagian ulama' syafi'i bahawa Pahala fardu melebihi amalan sunat Lebih daripada 70 darjat Bersandarkan pada hadis yang tersebut nah, Jadi ada kata Ada ni Kata-kata Imamul Haramain dimenukilkan daripada sebahagian ulama' syafi'i ia mengatakan Nabi dia Solat fardu lebih besar 70 kali darjah daripada solat sunat Jadi Wallahu'alam Kita nak kata secara total Sukar Sebab apa sukar? Sebab tidak ada dalil khas Yang menyebut sedemikian Baik Di antara Di antara Solat sunat bagi kita Wajib bagi Nabi SAW Iaitulah solat sunat duha. Nah, dikatakan, dicerita di sini solat sunat duha Nabi kita kena buat. Ibadat kurban, ibadat kurban kena buat juga. Al-witir, solat witir, solat tahajud, bersiwak, sugi dan bermusyawarah, bermusyawarah dengan para sahabat. Maka Nabi SAW dikatakan wajib bagi dia Buat perkara yang disebut ini Bagi kita hanya sunat Maya witi sunat ya. Sugi pun sunat Cuma sunat sugi ni Dia ada dua keadaan Sunat dari sudut amalan sebagai sebagai amalan Satu lagi keperluan dari sudut kebersihan Penampilan Tak pernah sabah lah Seorang ni orang yang baik Bila dia senyum kau kan Ahi Warna keemasan ha, oh, Tak ada gosok gigi Orang nak kata apa Itu salah ha, Jadi Nabi SAW Dia sentiasa bersiwak Sebab apa Nabi besar bersiwak Dia tak nak langsung Mulut dia tu bang Tak boleh kita ni kalau lama mulut tak makan duk dia bang lah kan bau dia panggil bau mulut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sentiasa bersiwak bila nak masuk rumah dia siwak sebab yang akan sambut dia isteri dia isteri dia akan sambut jadi kalau dia tak bersiwak isteri sambut mari ai warna bau gelak nah jadi tidak comel orang panggil tidak molek sebab apa tak molek sebab bang tidak baik itu itu yang pertama yang kedua Nabi kata sallallahu alaihi wasallam dia ni sentiasa dihadiri mari bercakap dengan dia secara tanpa temu janji. Sedap juga bahasa kita ni. Dia panggil oh, mari jumpa Nabi tanpa temu janji. Tiba-tiba mari. Siapa dia? Malaikat Jibril alaihi salam. Ada wahyu turun. Jadi Jibril ni malaikat ni dalam hadis Nabi kata innal malaikata tataazza mimma yataazza minhu banu adam. Hidung malaikat rasa sakit, rasa rimas, tak selesa sebagaimana hidung anak adam. Eh kita ni kalau orang bau busuk dekat dekat. Tak sedak. Malaikat sama juga dia tak mau. Ha nah, jadi kita kena ingat, Nabi kita selalu bersiwak, banyaklah. Kalau nak kita bincang berhukum siwak ni, berapa tempat kena bersiwak? ha, Jadi yang pentingnya bagi kita tu para jemaah sekalian Sama ada siwak kita dengan kayu sugi Kayu hok, hok, kayu tu lah Ataupun kita bersiwak dengan berus gigi Yang ada zaman kita hari ni Pun dikira bersiwak ha, Cuma dengan kayu ni senang, senang. Kayu ni kita boleh tak ada poket ha, nak, nak, nak ambil wuduk kita bersiwak Udah. Tapi kalau nak pergi ambil setiap nak ambil wuduk Kalau ambil wuduk di masjid lah di rumah tak apa Nah, macam mana kita nak buat batas rugi berugi gigi mari ha, ya. Kalau kita boleh tuan-tuan dan puan-puan beramallah dengan siwak kayu sugi tu lebih baik insya-Allah. Baik. Timbul soalan orang tanya ni. Orang tanya kita kena jawab. Kalau siwak yang berugi kita jadi ke? Jadi. Sebab kita balik kepada tujuan. Tujuan apa bersiwak? dia punya objektif dia nya nak suruh hilang bau mulut nak suruh mulut bersih nak buang dia punya apa ni saki baki makanan jadi dengan kita siwak dengan dengan berhugi jadi tak jadi tercapai matlamat dia tak masa salah masalah alhamdulillah baik bermusyarak nabi kita ni dia suka mesyuarat tak ada nabi buat tindakan seorang tidak dalam peperangan ke dalam berapa pun Musyarak Kita kata Masya Allah Masya Allah Kita ni kadang-kadang payah nak musyarak dengan orang okay? Ah Tak ada idea berlaku orang okay, lain tu Ha sudah Dia dia bagi hot tu ya. Nah, Pakai putus saya sorry okay? ah, Itu orang panggil diktator namanya lagi tidak boleh. Nabi tak ajar kita diktator. Nabi kita ajar bermusyawarah. Yang sahih menurut ulama Syafi'i ialah semua itu wajib bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam ada juga yang mengatakan sunatnya. Yang manaannya tuan-tuan tanda di sini khilaf ulama ada kata sunat. Sunat juga hak Nabi pun. Namun yang paling sahih menurut ulama Syafi'i ialah witir itu berbeza dengan tahajud. Witir berbeza dengan tahajud. Macam mana? Yang sahihnya solat tahajud diangkat kewajipannya ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana diangkat kewajipannya ke atas umat ini. Mana tidak wajib bagi kita solat tahajud. Siapa dia bangun dia boleh pahala. Siapa dia tidur dia rugi pahala. Ha. Benda tak wajib. Jadi ada ulama kata nabi pun tak wajib juga. Wallahu alam. Inilah yang ditulis oleh Imam Syafi'i rahimahullahu taala dalam firman Allah taala wa minan laini fatahajjad bihi nafilatan dan pada sebahagian malam hari solat tahajudlah kamu sebagai ibadat tambahan bagimu surah isra ayat 79 dan dalam sahih Muslim daripada Aisyah radhiyallahu anha terdapat dalil yang menunjukkan hal tersebut. Jadi ada dalil yang menunjukkan tidak wajib. Mana dalil? Ha, nah, kena tambah lah. Tambah ni. Hadis yang diriwayat oleh Imam Muslim rahimahullah ta'ala dari Aisyah. Qalat inna Allah azza wa jalla iftarada qiyam al Allah Ta'ala wajibkan bangun malam pada Nabi SAW di awal surah Al-Muzzammil Faqaman Nabi Nabi bangun bertahajud dan sahabat-sahabat dia bangun haulan, setahun setahun masa wa amsakallah khatimataha Allah Ta'ala tak turun dua belah bulan akhir ayat sehinggalah Allah Ta'ala turun ayat fasara maka jadilah qiyamul lail itu tatawuan jadi sunat tidak lagi jadi wajib tuan-tuan dan puan-puan kata alhamdulillah Hey, kalau semaya tahajud ni wajib ramai lagi kalau tak semaya ramai lagi hab dosa kita kata alhamdulillah Allah taala perwajibkan apa dia semaya fardu dia tak wajib semaya tahajud ada yang tidak wajib semaya Witir dan sebagainya Cuma Kita kena tengok juga Sebahagian daripada ulama mazhab lain Daripada syafi'i Contohnya Baru ni ada orang viral dalam video Tak tahu tengok tengok sini Ada seorang uh, Bangladesh Bangladesh kata dia Myanmar Orang tanya dia Muhammad maya, maya Isha Perkak Pasal ada dia kata dia semaya 17 kan Oh nyok pakak main demo dah lah. Oh awak tipu. Awak kelentur, mau nak minta derma saja, mu tak payah semaya mu Islam kau tidak Ih pernah. Jadi bila kita tengok video ni, ah kata ni nyanyi apa kawan ni. Dia tak tahu dia tak nyatakan perbezaan amalan wajib fardu dengan wajib dalam mazhab dia ada benda yang wajib kena buat bukan fardu itu mazhab Hanafi nama dia buat buat Bangladesh ni Hanafi jadi dia kira tujuh belah rakaat tu semua sekali maya isya pak ba'di lagi lepas tu dia kira tahajud sekali dengan witir tujuh belah semua sekali buat pun dia laju tu hala tahunya hak lajulah hak baik-baik tomat ninah pun ada Maka bila orang tanya dia berapa perkahwinan 17. Oh punya pakat nganyi. Jadi tuan-tuan dan puan-puan. Banyak benda kita tak tahu bila kita dengar orang kata pelik kita pun pakai jatuh hukum selalu. Oh pelik dia ni. Ha oh, tak betul jalan dia ni. Ha oh, sedaknya bunyi ayat. Jadi kalau kita tanya orang yang lebih mengetahui kita rasa harmoni suasana. Insya-Allah. Nah jadi itu dipanggil. Balik pada tajuk kita lah. Dok ke Cerita mazhab ni tak sudah dah kita. Hmm. Baik para jemaah sekian mari kita sambung. Manja cerita ni, tapi kita ambil setakat mana sempat lah tak? Nak ke mana? Namun yang paling sahih menurut ulama Syafi'i ialah witir itu berbeza dengan tahajud. Ah tuan-tuan kena ingat, witir Ghairu tahajud Witi bukan tahajud Lagu mana nak fikir ni Nak fikir lagu mana Tahajud ni Kita solat selepas kita bangun daripada tidur Ada Ada tempat ya, tak ada, tak ada. Kalau tak boleh nulis tuan-tuan buat Buat garisan ya. dia panggil qiyamul lail solat malam solat malam bermula bila bermula selepas solat isya solat malam selepas kita semaya isya kita semaya dua rakaat ba'da ba'da isya lepas pada tu kita boleh semaya tahajud boleh semaya dia panggil qiyamul lail qiyamul lail dulu qiyamul lail ini bermula selepas isya sampai ke subuh ha nah, itu qiyamul lail mayah apa tu Napa banyak puluh rakaat dah semaya Ya, mulai. Mana orang berdiri malam. Alhamdulillah. Kita pun tidur. Tidur pukul 12 malam, bangun pukul 3 pagi. Ah. Ha. Bangun tidur pukul 3 pagi, kali kita semaya sunat. Semaya sunat apa nama tu? Semaya apa? Itulah semaya tahajud. Tahajud ni iaitu solat malam selepas bangun daripada tidur. Ha, itu dia panggil tahajud. Wite bila? ini ha, menariknya. Witir sama juga Lepas kita semaya isya Kita solat ba'diah isya Boleh dah semaya witir ha, Itu dia panggil witir awal waktu Dia beza tuan-tuan Solat fardu awal waktu Afdal Nak bandingin akhir waktu Tapi solat witir akhir waktu Lebih afdal daripada awal waktu Solat witir Akhir lebih afdal daripada awal Eh macam mana pula? Selek mata molek. Buka telinga tu biar faham ya? insya-Allah. Nah, supaya kita boleh jelas. Dia solat tahajud lepas tidur. Solat witir boleh buat daripada lepas maghrib isyak sampai ke subuh. Sebab semua tu masuk dalam solat malam belakang. Cuma kita boleh pilih tiga waktu. Waktu yang awal Tidak afdal Selepas maya isya Maya selalu Mana kalau tak semaya ni Pakai dok Maya lah nak klik rumah pun tak berani ni Habis solat di masjid Ha solat lepas masjid Tapi selepas Ba'di Aisha Rasa malam ni ada kekuatan Sebab malam ni baru dengan ceramah Semangat Nah, pas lagu mana? Kita solat sebelum tidur Sebagaimana pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Abu Hurairah radhiyallahu anhu kata di Abu Hurairah ausani khalili bi kekasih aku pesan kepada aku tiga perkara. Tiga perkara. Apa dia tiga perkara? Yaitu uh, salah satu daripadanya witir sebelum tidur. Dua rakaat duha. Dia Nabi kita pesan. Puasa tiga hari sebulan jadi kenapa abu hurairah ini nabi SAW alaihi wasallam pesan kepada dia witir sebelum tidur sebab apa ha sebab dia Radiyallahu anhu abu hurairah ni seorang sahabat yang kuat mengaji dia tidur lewat wallahu alam ini ini sebagai daripada analisa jadi oleh kerana dia tidur lambat nabi kata muhayyi mu tidur sebelum sebelum um, solat witir sebelum tidur boleh jadi takut terlewat bang Akita Kita pun sama juga Kalau kita ni jenis masa jenis tidur Dia panggil tidur mati nah, Tidur mati ke tidur mampu Bahasa kapa tidur mampu dia, Tak kabar ingat ni uh, Jiru hai pun tak apa Eh ingat zaman-zaman budak-budak ngaji dulu Dia akak saya dia tak kalah Aduh Hak, hak tak tak di kolah boleh fikir lagi. Ya kat tak atas keranda banyak tu. itu sudah tengok Allah tu atas keranda dia Lopak tu. Uh, Udah-udah sampai di pondok nakal-nakal udah udak sampai Lalu dia orang tak apa nakal mana Budak <tid> alu halu Itu bagi ini. Baiklah Maksudnya kita tidur sebelum uh, Bitis sebelum tidur Itu darjah yang kedua Macam kita malam ni contohnya Balik lambat Kerja si malam Atau kita musafir Sapa-sapa rumah Allah ya, ya Allah Tuhan Masuk dalam tandas Mandi Ambil wudu Semua yang lalu biti, Tiga rekaan Boleh yang afdalnya yang paling baik yang aulanya bila kita semaya witir setelah kita bangun daripada tidur sebelum subuh nah, itu afdal afdal kita bangun bangun witir bangun malam kita tahajud dulu lepas tu dia kata di sini at al an al witra ghairu tahajud witir <coughs> witir bukan tahajud mana kena asing kan? mana kita bangun tahajud dulu Dua rakaat, empat rakaat, sepuluh rakaat, dua puluh rakaat. Lepas tu, Nabi kata, Salatah izah khift, bila mu tengok nak masuk waktu subuh dah, witir tu. Ha, kita akhir tutup salat malam kita dengan witir, itu yang afdal. Nah, ha, tak apalah. Lah ni, nak mikir afdal ke, nak mikir jangan tak buat. Oleh kerana, kawan-kawan kita, daripada Bangladesh tu, Mazhab Hanafi, bagi dia wajib dia kena buat, witir, dia mayalah lepas isyarat. Tengok perhati ke tidak Kalau tak ada tengok dia maya buat dia <coughs> Sini tak ada kilat tak banyak ada Kalau tidak kamar Lepas humaya, dia Lepas maya dia maya bisa Dia akan maya sunak dia Lepas tu dia maya witir balik ha, nah, Itu kita kena jelah Mari ada lagi orang tanya soalan Jawab pula lah sini dia Dia kata dia bangun lewat Pagi ni Letih bangun lewat Masuk-masuk tandas Suci, ambil wuduk, keluar-keluar tengok. Ai, 2 minit je lagi <coughs> dengan nak subuh, nak azan subuh. Biasa hidup dia ni, dia akan witir 3 rakaat. Dalam dala hidup dia, tak pernah tinggal ataupun tak miss kata budak-budak. Witir 3 rakaat. Afdal tu. Kalau satu rakaat boleh. Oh, tapi orang kata nampak letih tak Oh, ni. Sorkaat ah, ya. ...tapi surga al ada nyawa lagi... ...nak pandai dengan tahukah surah al ...betul tak? Jadi tuan bila tengok masa tak cukup... ...masa nak habis dah... ...semaya selalu tiga al ...jangan buat dua satu... ...jangan buat dua satu... ...kita semaya tiga al lalu... ...terus tiga al ...maka bila kita semaya... ...Allahu Akbar... ...rokok... ...tak bel lagi... ...bangun al yang kedua... Rokok ya azan subuh Teruskan rekaat yang ketiga Jangan break Jadi lagi Masuk waktu subuh dah Habis dah witi Tidak menjadi masalah Sebab Man adraka rekaatan Faqad adraka salah Siapa dia sempat satu rekaat Maka dia sempatlah solat tu ha, Boleh lah InsyaAllah dah Kena buat lah jangan tak buat Ni kata Allah aku Berasa sunnah maya tiga apa ni Nak, nak azan dah pakai buis, Satu, satu rekaat kalau kita buat dua dah Lepas tu orang azan tak boleh lah sambung Sebab dia habis waktu dia Jadi kalau kita tiga selalu Sedangkan kita sepak satu rekaat dengan imam Maka kita teruskan tiga rekaat Tajuk ni sama dengan tajuk Orang pergi lewat solat Jumaat ha, Zaman kita hari ni begitulah suasananya Tidak begitu suasana ha? Ada orang Ada orang yang buat teka-teki Apa dia pergi lambat Balik cepat Pergi cepat balik lambat. Hari tu hari tu sekali. Ingat atau tak ingat? Kenapa dia pergi cepat balik lambat? Pergi lambat balik cepat, apa dia? Kau tekor lain baru ni. Tidak sini. Ha, tak sini. Ha, ingat apa dia? Pergi maaf lah hak jenis pergi lambat balik cepat ni. Engkau dah lagi lambat orang okay, nak kau mak duduk hujung sekali. Assalamualaikum pun lompat atas motor klik. Bini dia berkejut eh, tak ada lima minit Mayah Jumaat ke apa mu ni? Ha, jadi kerja. Dah. Hak mari cepat balik lambat ke apa dia? Ha, siapa dia boleh Mereka. jawab ni bijak. Apa dia ke mari cepat balik lambat? Kita kata penyakit. Penyakit ni kalau dia nak mari sebentar eh. Jalan-jalan pom sepak kayu, patah ibu jari. Sebulan duduk dalam dalam apa ni? Dalam seminggu. Lambat balik, Lepas tu ada seorang satu sebuah masjid tu bila nak cerita teka-teki ni, tok bila mari cuit. Ustaz, jangan lupa kita. Kata gua apa tok bila? Hock mari cepat balik lambat. Tok bila lah dia kata. Ha dia royak kau orang lain. Mana <tuk> tok bila? Dia tok bila mari awal ni. Oh mari awal. Orang tak tak masuk waktu dia mari dah. Ha, jadi tuan-tuan pakat jadi bila belaka baru mari masjid awal. Nah, kalau tidak ke Allah jangan sokmo jalan. Mari dekat masbuk ya semuanya Ha jadi jadi. Pakal lepas kita lepas kita kata tutup bila mari awak. tutup siok jawab pula. tutup siok awal lagi dia bukan pintu pula. Ha, tak apalah siapa-siapa mari awal apa tuan-tuan. Hak -tuan. mari awal tu alhamdulillah fa biha wa Kita kata biha wa nikmat. Eh tak habis kita mari kita masuk. Tapi faedah tu kena ada. Faedah kena ada. Jelas dah masalah solat witir ni. Kalau ada nak tanya saya lah kan. Sebab tujuan kita bercerita tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam ni Setelah sambil cerita Kita nyatakan hukum Nah, Lebih menafaat kepada Para jemaah sekalian InsyaAllah Ada ada nak tanya tentang witir? ni Macam oh, Dia tanya Niat lagu mana jadi kalau kita nak solat tiga niat tiga lah saja aku solat witir tiga raka boleh. Kalau solat witir dua satu pun niat witir juga. Baru ni ada orang viral kata tak boleh niat witi hak dua tu sebab dia tidak witi lagi. Alhamdulillah setelah kita semak dalam kitab pekoh kita, Pekoh mazhab Syafi'i, mereka mengatakan package. Kita nak buat tiga rakaat, dua satu rakaat ke, dua satu at ke ataupun dua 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 satu, tujuh rakaat, semuanya package mana kita niat witi belakang. ada setengah orang tu kata syafa'atul witir. Boleh juga. Alhamdulillah. Hukum pekoh ni kalau rajin belak kitab, Alhamdulillah Mudah Kita dapat penjelasan yang baik InsyaAllah Sambung kita Wasahih yang sahih menurut para ulama syafi'i Ialah semua itu Namun yang paling sahih Menurut ulama kita Iaitu witi itu berbeza dengan tahajud Yang sahihnya salat tahajud Diangkat kewajipannya ke atas Nabi SAW sebagaimana diangkat kewajipannya ke atas umat ini ini yang ditulis oleh Imam Syafi'i wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak dan pada sebahagian malam hari solat tahajudlah kamu sebagai ibadat tambahan bagimu manakala kata ibadat tambahan menunjukkan dia itu tidak tidak wajib alhamdulillah dalam sahih Muslim Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha Terdapat dalil yang menunjukkan hal yang tersebut ha, Dalam sahaja muslim Apa dia? Tanda tuan-tuan Kena tulis dalam dalam Tambah lah Dalam nota kaki ada Rawah muslim Tadi kita dah baca kan ha, Baca dah tadi Riwayat muslim tadi Allah Ta'ala Fardukan di awal Baiklah kita sambung ni pula. Wa minhu Selain itu turun bawah Baginda SAW wajib sabar menghadapi musuh Meskipun mereka ramai dan berlipat kali ganda ha, Mana bagi Nabi SAW Kalau ada musuh ramai mana depan dia Dia tak boleh lagi Ramai mana depan dia tak boleh lagi ha. Tapi bagi kita umat ni Asalnya 10 orang bagi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau ada 10 orang musuh, kita seorang tak boleh lagi. Lawan. Lepas tu, ha, oh, terkejut juga lah para sahabat main 10 lawan seorang ni berat kalah oi. Lain pada cerita ini Ustaz. Cerita ini dia dia kata sekapu lawan boleh lawan lagi dia. Ha, main Ustaz ha, kita lagi tu. Nah, kita pun tak tengok mana cerita orang ada oi. Alhamdulillah di pondok kita tu tak ada TV. Lama yang mulai ayah, lepas kalau ni tak masuk TV lagi. Dia kata, ustaz masuk TV, kita masuk dalam TV, you can duduk mana tengok TV. Baiklah, cerita dia. Yang hidup cakap, industri lah cakap kita ni. Ya? Jadi Nabi SAW, uh, dia kena sabar, tapi bagi umat, tanda bagi umat, Allah Taala sebut dalam al an khaffafa Allahu ankum wa alima anna fiikum dha'fa sekarang aku ringankan dulu 10 orang lepas tu 2 orang dua musuh seorang kita tadi lagi kena lawan ha, kena belajarlah juga silat-silat ni nanti orang mari serai tak nak macam mana kita dah ha, berat kita Allahu akbar baiklah Baginda Nabi SAW juga wajib melunaskan hutang orang yang mati dalam keadaan menanggung hutang Yang tidak ada sesiapa yang melunaskannya ha, Maknanya Nabi sebagai ketua negara Kalau umat dia mati Tak ada siapa, tak ada keluarga yang boleh bayar hutang Nabi kena bayar daripada bayi tulman Sesah hutang ha, Masa ada hadis Nabi kata Man taraka malan fali warasatihi Siapa dia tinggal harta Itu untuk waris dia Sapa dia tinggal hutang, nabi kena bayar. Tuan-tuan dan para jemaah sekalian, kita kata alhamdulillah. Alhamdulillah. Zaman Nabi itu tak banyak sangat orang buta. Kalau sepo zaman kita hari ni main juta-juta. Hai habis duit, habis duit lemah, kena bayar hutang orang. Nah, orang dulu kalau buta dia perlu sungguh. Dia buta nak beli makanan, nak beli pakaian, nak beli ubat, sebagainya, itu dia panggil keperluan. Lama kita ni perlu tak perlu Habis buta belakang Ni orang tak tahan Kempen-kempen daripada pusat keuangan Kempen orang Supaya berhutan untuk pergi umrah Dengan pergi haji Tuan-tuan ha. -tuan rasa molek ke Suruh orang buta Untuk pergi umrah dengan haji Suruh molek ke tak molek Molek Alamujur Sependapat dengan Abu Anas kalau kita kata tak molek demo kata molek payah nak jawab oleh. Dah, kalau ahli jumaah setuju, setuju tu suka lagi. Eh. Allah Taala sebut dalam al-Quran man istata'a, ah. siapa dia mampu. Kalau dia tak mampu tak usah dah buta. Ni nak pergi umrah 10 hari buta bertau kena bayar. Setahun, dua tahun bayar buta. Kita kata lah. Jangan buta tuan-tuan. Tapi kalau ada orang sponsor, naam, boleh pergi. Le ramah Alhamdulillah Saya kata jazahumullahu khairah Allah Ta'ala bagi Pahala kepada orang kaya-kaya Dia cari orang yang tak pernah pergi Tengok Kaabah lagi dengan mata dia ni Tengok TV Semua orang dia tengok atas dunia ni nah, Yang tak pernah pergi tengok Dia kata saya nak taja Ni keluarga dia ke Siapa-siapa ke Dua orang, tiga orang setahun Dia hantar pergi Kita kata Barakallah Sah kata sah Naam sah tak kira siapa dia tajuk, siapa dia bayar tambang. Soh bagi kita. Walaupun apa ni walaupun kita kata tidak digalakkan. Ada setengah ulama kata tidak digalakkan. Takut orang minnah. Minnah ni mana takut orang mengungkit dalam ibadat kita. Allah Allah. Baik. Maka Nabi kita sallallahu uh, alaihi wasallam Bayar hutang bayar. Dia kena bayar hutang Umat dia yang tinggal hutang Pada tu lah pada masa tu Dan Lepas pada tu Mari tu ayat pusaka Ayat berapa ni Tak ada lah Masing-masing bayar hutang Dan tanggungjawab kita ni Tanggungjawab keluarga akan melunaskan hutang Waktu tu ada setengah anak-anak ni Dia salah cakap Dia salah cakap Waktu ayah dia mati Emosi lah kan Mungkul ayah meninggal ni oh, sudah ni Tamu-tamu tu email pulak buih mengrob dia Ha, cakap. Nak kata apa ni sebelum kita mayat jenazah ni? Dia pun istiar. Tuan-tuan, siapa dia ada hutang yang si mati ni, saya akan bayar. Ha, sudah. Mana hutang itu berpindah kepada dia. Jangan duk gurah. Saya akan bayar. Mana hutang itu pindah. Tak ada nama mayat tu. Pergi ke dia tu. Tengok-tengok ayuh dia ni arwah ni. Masya Allah bertepek hutang dia. Nak ambil mana duit bayar? Dia pulak hutang. Dia mati sebab dia nak bayar pulak. Ha, kita ingat. Bahasa kita ni mengikat kita. Habis ayat betul macam mana? Ayat yang betul kita kena kata siapa-siapa ada hutang, ada terikat dengan masalah kewangan dengan arwah dengan mulah ni, mari jumpa saya kita bincang. Jangan kata saya tanggungjawab. Tak. Sebab zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam tengok di sini. Waqila ada juga pendapat kata kana yaqdihi takarruman. Nabi kita bayar hutang tu kerana kemurahan sifat nabi bukan wajib. Hak yang pertama tadi kata wajib tak. Nabi tolong bayar aja. Ya. Atas rasa nak selesaikan masalah orang. itu pandangan yang kedua. Tapi Imam Nawawi kata wal asahu inda ashabina kana wajiban. Hak sahih mazhab wajib nabi kita kena bayar hutang umat dia yang mati yang tidak ada tak ada apa yang tidak ada uh, duit nak bayar hutang ha. baik yang keseterusnya bila Nabi SAW dia tengok benda-benda yang mengkagumkan dia benda-benda yang Nabi mengkagum dia kena kata ha. kata semua kita nak kata juga tak apa kata labbaika innal aisha Aishul akhirah. Labbaika Innal aisha aishul akhirah. Ya Allah ya Tuhanku sesungguhnya kebaik kehidupan yang sebenar yang hakiki yang bermanfaat sungguh-sungguh ialah kehidupan hidup di akhirat. Mana kita masuk ke syurga, katua jadi. Jadi ada ulama kata Yajibu alih ha. Nabi kita wajib Kena kata Kalau dia tengok benda kago Dia kata Ada ulama kata Sunnah sunat Elok kita kata Jadi kita pun uh, Kalau kita boleh Tengok benda-benda comel Tulis Tulis di kereta Tulis di mana Allahumma innal aisha aishul akhirah Labbaika innal aisha aishul akhirah Ya Allah kehidupan yang sebenar yang betul-betul bahagianya kehidupan di akhirat. Atas dunia ni comel setara mana pun akan hilang. Kita beli bunga harga beribu harga. Tak? Buat petah comel-comel, tiga hari kecil. Tak kata apa. Nah, pasal itulah kata orang bahagia atas dunia akan hilang. Tak bahagia atas dunia pun akan hilang juga. Nah, jadi ada benda tu dia akan berakhir insya-Allah. Baiklah Ini isu yang kita bincang tadi Iaitulah ia di, di luar daripada perkahwinan Sekarang ni kita masuk kepada Isu keistimewaan Nabi Sallallahu alaihi wasallam Dalam bak rumah tangga Dalam bak perkahwinan Isu Keistimewaan Nabi Dalam bak perkahwinan Yang pertama Tulis itu Baginda Nabi SAW diwajibkan untuk memberikan pilihan kepada isteri-isterinya Sama ada berpisah dengannya Ataupun memilih Nabi SAW Ada cerita panjang ni Tapi kita tak sehari panjang nak pendek Bila isteri Nabi ada masalah Minta tu benda ni Minta lah dia tengok Isteri pembesar-besar lain pun Kaya-kaya belakang dah pakai yang comel begitu ni jadi isteri Nabi marilah juga tanya khabar Rasulullah tak ada ke Kita kata anting-anting ke Gelai hak domen ke Maka Nabi SAW Pilih, suruh dia pilih Munak dunia, aku beri Hak munak tadi Nak akhirat, sabar Nah ini masalah Jadi ada kata wajib Nabi kata kena beri pilihan Macam kita hari ni tak, tak payahlah Kalau sekat orang tanya khabar ya tak payahlah kita duk paksa dia dah tapi kalau dia mengamuk sungguh nok tu nok ni di luar kemampuan kita pilih nak saya atau nak barang tu maka nabi wajib dia beri pilihan kepada isteri sama ada nak berpisah atau nak dengan nabi sallallahu alaihi wasallam kata sebahagian ulama syafi'i dikatakan pilihan bukan wajib tapi yang soalnya wajib maka nabi kita pilih Faharram Allah alit tazawwud alaihi. Kemudian isteri dia, alhamdulillah, isteri dia pun cerdik di tuan-tuan. Allah pilih jadi isteri Nabi ni, bukannya orang-orang yang main-main. Maka semua isteri Nabi nakhtar Rasul kita pilih Nabi. Salah lah kita tak pilih dunia, tak nak. Maka Allah Taala uji isteri Nabi ni tak berasa dapur beberapa ketika. Tak ada makanan. Ha, nah, Sabarlah nak no, pilih Allah dengan Rasul tak si pilih dunia sabar mereka sabar alhamdulillah apa apa natijah apa kelebihan Allah Taala beri pada isteri Nabi fa Allah alaihi tazawuj alaihinna Allah Taala haramkan Nabi kita kahwin lain daripada isteri yang sudah ada tu sembilan orang jangan nikah lain dah. sebab mereka dah pilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pilih dunia ha, itu kelebihan ada kelebihan bagi dia Allah Ta'ala bagi mukafa'ah Orang yang panggil sagu hati nah, Sebab mereka pandai memilih Dia pilih Nabi SAW Dia tidak pilih Tidak pilih siapa? Dia tidak pilih dunia Sama nah. kita hari ini pun Macam-macam ini Sebagaimana Allah Ta'ala sebut dalam Quran La yahillu nisa'u min ba'du Wa la antabadala bihinna min azwaj tidak halal bagimu mengawini perempuan-perempuan sesudah itu Sesudah buat pilihan tadi dan tidak boleh pula menggantikan mereka dengan isteri yang lain. Mana juga nikah lain. No. Kota penuh. Kota sembilan orang itu tak, tak boleh nak, tak nak tambah. Ha, jadi tak boleh nak tak, tak tambah pun tak boleh, tukar pun tidak boleh. Ha, jadi alhamdulillah itu dia panggil mukafaah. Mukafaah ni Allah Taala bagi anugerah kepada isteri Nabi sebab mereka membuat pilihan yang bijak, pilihan yang tepat, kita kata alhamdulillah. Ayat ini surah daripada surah Al-Ahzab ayat 52. Kemudian hukum tersebut dimansuhkan sebagai anugerah pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana tidak menikahi selain mereka. Maka mari pula ayat Quran lain inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna Wahai Nabi, sungguhnya kami telah menghalalkan bagimu isteri-isteri yang telah kamu bernikah, memberikan mas kahwin. Jadi kalau Nabi kita nak nikah lain, kena bagi mas kahwin, halal. Suratul Ahzab ayat 50 Seterusnya para ulama syafi'i Berbeza pendapat pula Adakah diharamkan menceraikan mereka setelah diberikan pilihan Setelah dipilih Isteri dia pilih dengan Nabi Adakah Nabi boleh cerai ataupun tidak Yang benar adalah tidak diharamkan Tetapi yang diharamkan adalah mencari ganti Mencari ganti tukar nikah lain tidak boleh tapi nak cerai kalau ada masalah dibenarkan Ya itulah bukan sekadar menceraikan. Kalau cerah, kota tinggal soleh kosong. Jadi lapan. Nak jika lain? No. Ha, tidak dibenarkan. Itu kelebihan. Baiklah para jemaah sekalian. Itu baru yang pertama yang kita dapat ciri-ciri keistimewaan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang pertama, iaitu dalam masalah perkara yang dilarang yang dibenarkan. Perkara dilarang dan dibenarkan. Insyaallah kita akan sambung lagi lah dalam siri-siri yang lain uh, tentang benda-benda yang diharamkan ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa dia Nabi kita tak boleh buat? Dalam kehidupan dia mungkin umat dia boleh tapi Nabi tak boleh. Itu yang dikatakan satu keistimewaan khas hukum ni khas untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi alhamdulillah para jemaah sekalian sambil-sambil kita dengar hukum khas untuk Nabi tapi tak boleh nak, benda ni tak boleh nak ikut kalau dia kata ini istimewa untuk Nabi khas satan lakam hidup ini jadi kita tak boleh ikut kita jangan kata aku nak ikut sunnah lah ha, sunnah tidak membenarkan sebab Allah Ta'ala bagi khas bagi syariat perundangan ini semata-mata untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi Alhamdulillah kita break setakat itu dulu tuan-tuan tanda isu keistimewaan Nabi yang kedua kita akan sambung dalam siri yang akan datang insyaAllah subhanakallah asyadu ala ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin